Terdapat lebih 100 individu yang disahkan positif COVID-19 di Bintulu Sarawak tidak dapat dihubungi pihak hospital untuk menjalani proses sewajarnya seperti kuarantin dan prosedur rawatan. Mereka gagal dikesan kerana memberi maklumat palsu termasuk alamat kediaman dan nombor untuk dihubungi. Dalam satu hantaran di Facebook, Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Sri Tiong King Singh berkata, kesemua mereka membabitkan kes yang dikesan positif dari 12 April hingga 21 April. Subungan itu tegasnya, individu berkenaan diberi masa 24 jam hadir ke Jabatan Kecemasan Hospital Bintulu untuk tindakan lanjut. Mereka yang gagal berbuat demikian akan berdepan tindakan undang-undang dan perlu bertanggungjawab terhadap risiko yang mereka berikan kepada masyarakat. Tindakan memberikan data dan maklumat palsu, ujarnya, tidak bertanggungjawab serta mementingkan diri sendiri. Semalam, daerah Bintulu mencatatkan 128 kes, iaitu tertinggi berbanding daerah lain di Sarawak.